Perkembangan politik di negeri Johor, Tun Dr. Mahathir mengesahkan bahawa Dato' Osman Sapian sudah bertahankan jawatan sebagai Menteri Besar Johor. Menjelaskan perkara itu di lobi Parlimen, Perdana Menteri berkata adun kempas itu telah menyerahkan dua surat peletakan jawatan. Menteri Besar baru, Menteri Besar Johor telah letak jawatan semalam dengan surat kepada saya dan akan menghantar surat juga kepada Sultan Johor. Tentang siapa penggantinya, kita belum tentukan, tetapi mengikut perjanjian dalam Pakatan Harapan, Menteri Besar Johor naklah terdiri daripada Parti Bersatu. Ketika ini, Johor tidak mempunyai Menteri Besar namun mempunyai beberapa calon untuk dipertimbangkan.